Bismillahirrahmanirrahim. Afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat wa ila as-samai kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. Fadzakir innama anta mudzakir lasta 'alaihim bimusaitir illa man tawalla wa kafar fayu'adzibuhu Allahul 'adzabal akbar inna ilayna iyabahum thumma inna 'alaina hisabahum. Shadaqallahul 'azim. Surah Al-Ghashiyah ayat 17 hingga 26. Allah SWT selepas menceritakan tentang penghuni neraka, kemudian menceritakan tentang penghuni syurga, Allah SWT mengetuk akal manusia supaya berfikir betapa hebatnya Allah SWT yang menciptakan. Allah SWT membawakan satu makhluk namanya unta. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Maka tidakkah mereka memerhatikan unta, bagaimana ia diciptakan? Unta ni sesungguhnya satu binatang yang sangat mengagumkan. Boleh hidup di padang pasir dan berjalan jauh di padang pasir. Suatu ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala yang sangat hebat. Boleh mengangkat barang-barang yang berat menjadi kenderaan. Hidung dia boleh tutup bila berlaku ribut padang pasir. Tahan dengan bahang matahari. Mempunyai bekal air di atas belakang. Dan patuh kepada pemilik. Daging boleh dimanfaatkan, bulu boleh dimanfaatkan, susu pun boleh diminum. Hebat penciptaan unta ini, supaya manusia berfikir. Itu je Allah SWT bawa perihal unta ni. Betapa hebatnya Allah SWT menciptakan, Tuhan yang mentadbir sekian alam ini, supaya manusia tahu dia ini hamba Allah, dan Allah SWT itu adalah Tuhan yang wajib disembah. Kemudian Allah SWT bertanya, wa ila samai kaifa rufi'at. Sebagaimana hebatnya ciptaan unta itu, hebat lagi langit yang ditinggikan. Tidak ada tiang. Kita kalau buat bangunan, buat bumbung, ada tiang. Kalau tak, jatuh bumbung tersebut. Tapi Allah SWT menciptakan bumi ini dengan langit sebagai atapnya, tanpa ada tiang, dan langit awan tersebut tidak jatuh menghempak manusia. Afalam yanzuru ila samai fawqahum kaifa banainaha wa zayyannaha wa ma laha min furuj. Maka tidakkah mereka perhatikan langit yang ada di atas mereka, bagaimana kami membangunkan langit tersebut dan menghiasinya, dan tidak terdapat retak-retak sedikit pun. Hari-hari kita tengok langit, Masya Allah. Setengah orang dia merasa terhibur apabila melihat langit. Sebab apa? Setiap hari ada lukisan yang pelbagai bentuk di langit. Tak pernah langit tu setiap hari sama je, kan? Ada awan yang berarak, kadang-kadang mendung. Setengah-setengah tempat itu
mempunyai pelbagai warna yang begitu mengasyikkan. Tempat kita Malaysia ni macam inilah yang kita tahu. Allah SWT suruh kita berfikir, wa ilal jibali kaifa nusibat, dan kepada gunung-gunung dan gunung-gunung, bagaimanakah ditegakkan gunung tersebut, berdiri kukuh, menjadi pasak kepada bumi, tidak menggoncangkan penghuni-penghuni bumi. Wa ilal ardi kaifa sutihat, dan bagaimana bumi dihamparkan, dipanjangkan, dibentangkan. So manusia berfikir, tengok akan nikmat-nikmat Allah SWT, akan ciptaan-ciptaan Allah SWT yang ajaib ini, yang sangat hebat. Berfikirlah manusia, kita ni adalah makhluk yang sangat kerdil berbanding dengan kehebatan makhluk-makhluk lain ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Makhluk-makhluk tersebut patuh taat kepada perintah Allah Ta'ala, sedangkan manusia yang kerdil ada di kalangan mereka yang ingkar kepada perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Setelah itu Allah Subhanahu Wa Ta'ala menerangkan tugas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan inilah juga tugas kita sebagai umat Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu memberi peringatan kepada manusia. Fadzakir innama anta mudzakir, maka berilah peringatan, kerana sungguhnya engkau Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanyalah memberi peringatan. Engkau bukanlah orang yang berkuasa di atas mereka. Lasta alaihim bimusaitir, yakni berilah peringatan wahai Muhammad kepada manusia sesuai dengan risalah yang Allah SWT berikan kepada kamu wahai Muhammad, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kewajipan kita hanyalah menyampaikan, beri peringatan. Yang lain terserah kepada Allah SWT, sama ada manusia itu akan diberi hidayah ataupun tidak. Kerja kita hanya menyampaikan risalah Allah SWT. Lasta alaihim bimusaitir, engkau bukanlah orang yang berkuasa ke atas mereka. Ibn Abbas, Mujahid dan selain keduanya mengatakan, engkau bukanlah seorang yang berkuasa atas mereka. Ibn Zaid berkata, engkau bukanlah orang yang harus memaksa mereka untuk beriman. Kita tidak diperintahkan untuk memaksa manusia beriman. Manusia pilih sendiri sama ada ingin beriman ataupun kufur kepada Allah SWT. Tetapi tugas kita adalah menyampaikan. Wadakir innama anta muzakkir. Rasulullah SAW bersabda, aku diperintahkan untuk manusia hingga mereka mengatakan la ilaha illallah. Apabila mereka telah mengatakan kalimat itu, maka darah dan harta mereka terjaga dariku, kecuali apa yang telah menjadi haknya, sedangkan perhitungannya ada pada Allah Azza wa Jalla. Lantas beliau membacakan ayat, fadzakir innama anta mudzakir lasta alaihim bimusaitir. Berilah peringatan, sungguhnya engkau Muhammad hanyalah memberi peringatan. Illa man tawalla wa kafar, yakni berpaling dari amal yang kuruk-kuruknya, mengingkari kebenaran dengan hati dan lisannya. Fala saddaqa wala salla walakin kadzdzaba wa tawalla. Kerana dia dahulu tidak mahu membenarkan Al-Quran dan Rasul, tidak mahu melaksanakan